Adakah nafas kucing yang berbau macam ni? Bersihkan gigi mereka tanpa Berus Gigi. Sebagai pemilik kucing yang bertanggungjawab, penjagaan kebersihan gigi setiap hari adalah penting. Pelakon sistem makanan boleh tekuk kepala gigi mereka dan menyebabkan gigi kuning dan nafas berbau sesuai yang pasti kita mahu elakkan. Itulah sebabnya penulis mencipta penyelesaian ini iaitu Cathy Tuthi Dental Face Try. Diformulasikan dengan Lysol Zen dan tekstur yang berliang, ia bantu melembutkan plak atau tartar yang degil dengan senang tanpa perlu berus gigi kucing anda. Ia dibuat dari 90% daging dan ada 2 perisa iaitu chicken dan beef. Jadi kucing anda boleh pilih perisa yang mana mereka suka. Gigi 2% setiap hari dan ia akan bantu buat nafas kucing lebih segar dan gigi lebih putih. Dapatkan Cathy Tuthi Dental Face Try hanya dari pemirsa untuk nafas yang segar dan gigi kucing yang lebih bersih.